Hai, selamat kembali ke channel saya, Mardelagend. Hari ini saya akan kongsikan tutorial untuk menghilangkan diri dari dunia ini. Serius lah. Hahaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat bertemu kembali. Hari ini aku nak share satu tutorial berkaitan dengan disintegration effect atau bahasa mudah dia, cara untuk lenyapkan diri dari cinta. Dari dunia ala-ala filem Avengers gitu. Jom tengok video pengenalan ni, gang. Jom. Baik, aku akan sharekan efek yang diperlukan dan rata-rata efek dan video korang boleh cari di YouTube ataupun Google. Iaitu semestinya lah Greenscreen. Okay, korang follow 4 step yang aku ajar ni, okay? Okay, first kali korang mesti kena ada background. Pastikan background tu cantik dan sesuai lah, supaya nanti baru nampak gempak kan. Okay, kemudian seterusnya korang perlu ada video Greenscreen yang korang sering yang rekod lah. Dan pastikan menarik lah. Ni yang aku lah. Ni contoh Greenscreen aku yang tak berapa cantik tu. Baik, ini adalah efek dia. Ini efek pertama ni korang kena cari dekat YouTube Type je Greenscreen efek lenyap ataupun Greenscreen efek disintegration. Okay, ni efek yang kedua. Jadi okay, step-step dia jom aku ajar cara edit.
Jadi itu sahaja video untuk kali ini. Kalau korang suka, share banyak-banyak, okey, agar semua insan dapat manfaat. Apapun, kalau korang minat dan suka dengan video yang aku buat ni, tolong jangan lupa subscribe, tinggalkan komen ataupun kritikan, dan jangan lupa share ramai-ramai dan banyak-banyak, okey? Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.